macam mana awak tahu saya jodoh awak? Dia kata, kita tak kahwin lagi, kita tak tahu jodoh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya Liza. Saya Falik. Okay, saya sebenarnya saya yang usia dia. Sebab saya suka lelaki yang sangat-sangat pendiam. Sebab saya banyak cakap. Kalau you tengok sini pun saya sangat banyak cakap. So, first thing first, saya suka dia sebab dia seorang yang sangat-sangat penyabar. Kan? So, saya yang usia dia sebab saya pernah give up dalam bisnes saya. So, bila dia ada, dia lah yang bagi semangat kat saya. So, detik perkenalan dia, sebenarnya saya yang usia dia lah. Okay? Saya kenal Liza ni sebab dia banyak bertanya lah. Sebab saya dah masuk dulu dalam industri. And then tiba-tiba dia banyak tanya lah pasal masa tu dia baru new agent lah. So daripada situ lah kita orang jadi rapat. So bila rapat-rapat tiba-tiba macam okey lah dia ni. So, saya ajak dia kahwin. And then tiba-tiba kahwin. Sekarang. Okay, perasaan tu saya rasa yelah Allah bagi kita satu perasaan yang kita tak boleh nak gambarkan. So, saya tanya dia, macam mana nak tahu, macam mana awak tahu saya jodoh awak? Dia kata, kita tak kahwin lagi, kita tak tahu jodoh. So, saya tanya dia balik, okay, kita jodoh tak? Dah jodoh lah, dah kahwin jodoh, kan? Dah kahwin dah, Alhamdulillah. Sangat bahagialah. Dia selalu cakap yang, jangan serabut sangat. Itulah paling saya rasa paling romantis. Yang jangan serabut sangat. Itu paling romantis sebab orang-orang biasa pun nak tegur kita pun tak macam tu. So, dia lah yang orang yang paling romantis. Saya rasa ayat tu paling romantis. Yang jangan serabut sangat. Dia ni memang suka manja-manja macam, yang, I love you. Awak ni Shubin eh? Macam tu lah dia ni. All the time. All the time, yes.